Melihat kepada gambar ini, siapa sangka gadis ini boleh bercakap dalam bahasa Malaysia. Kejap. Memanglah boleh sebab memang dia orang Malaysia. Tular melalui media sosial, ramai yang terhibur dengan gelagat gadis yang mesra disapa ayah, gadis kacukan Malaysia Afrika. Kalau korang tak percaya lagi, jom kita borak-borak dengan ayah. Okey, first of all, nama penuh Fidia Natasha Amiruddin. Nama glamour ayah. Gitu. Lahir kat KL, SKL. Tapi my mom, ayah, ibu kandung ayah daripada Penang and my dad is from Nigeria. So ayah mix lah. Itulah ramai orang tanya sebenarnya kan. Ramai orang tanya. Kalau orang tanya, kalau dekat TikTok tu ayah cakap ayah orang Korea. Dia orang tak percaya. Tak tahu kenapa. Sebelum ni ramailah memang daripada dulu lagi kawan-kawan cakap, try dah buatlah video kau ni kelakar lah. Ayah cakap ayah tak rasa diri ayah ni kelakar. Ayah sebenarnya tak rasa. Tak tahu pula ayah tak rasa je. Ayah tak rasa ayah kelakar. And ayah rasa lawak ayah ni jenis yang kasar. Tak semua orang boleh terima sebenarnya kan kalau kita punya lawak kasar ni, jenis-jenis yang menjerit, jenis-jenis yang teriak-teriak ni, tak semua orang boleh terima. Tapi itulah sebenarnya ayah pun terkejut. Kau ni apa yang kelakar sangat ni? Apa yang teruk sangat kelakar kau ni? Cakaplah betul ke kelakar? Lepas tu masa tu baru Riz keluar. Riz baru keluar, ayah try dekat situ. So one of my video yang pertama tu ada orang tanya soalan, dah berapa lama duduk Malaysia? Dah berapa lama pandai cakap bahasa Melayu? Lepas saya kata lah, I don't know how to speak Malay. I only know selamat pagi, selamat petang, pagi mati. Itu first video yang macam tinggi lah dia punya views kan. So daripada situ, lepas tu ada yang memang rapat-rapat dengan orang yang rapat dengan ayah. Memang push ayah buat. Lepas tu ayah start buat skit yang ayah dengan Nana tu. Daripada situ dapat positive vibe. Orang semua kata kelakar. Kira macam kalau nak kata negatif punya komen dengan positif tu, memang negatif tu sikit sangat. So daripada situ lah. Tiba-tiba 2 hari, 3, 4 hari lepas, ayah tergerak hati nak buat TikTok. Sebabnya tak tahu kenapa. Tiba-tiba je rasa macam, biarlah aku letaklah kat TikTok kan. Nak tengok macam mana pergi dia. Itulah orang kata rezeki. Tuah ayam nampak di kaki. Tuah ayah, siapa yang tahu. Antara yang kelakar macam yang ayah letak kat TikTok tu, itu yang dua pengalaman yang ayah memang tak boleh nak lupa lah. Satu pakcik tu, ya Allah, kemain dia. Susah, you want eat? You want? So ayah kata, yes, I want. Yang satu lagi tu dekat kedai Kelantan. Rasanya time tu ada 4 orang kot. Ada 4 orang pekerja kat situ, 4-4. Mula. So ayah duduk je kat situ tengok kan. Dia cakap kat dia, tak apalah, saya serve sendiri je lah. Kalau dah tak ada siapa yang nak serve kan. Lepas tu memang semua satu kedai lah pandang ayah semua kan. Ada yang senasib dengan ayah yang macam mix kan, mix babies. Takut tak semua yang ada mental sekuat. Tak semua ada mental kuat kan. Ada yang takut, ada yang... Sebenarnya ayah ada ramai juga member. Dia orang rasa rendah diri, insecure and that kind of things. So ayah risau sebenarnya untuk diorang. Sebabnya ayah memang daripada kecil, arwah abah ayah alhamdulillah memang ajar ayah macam mana nak handle semua benda-benda macam ni. Sebenarnya agak terkejut lah. Sebabnya sebelum ni kalau macam dulu-dulu kot, orang dulu-dulu kan kalau macam tengok ayah ni memang terkejut sangat lah kan. Memang kalau ada yang sampai tak nak kawan, ada yang sampai kata kau ni buruk lah. Memang kalau kau kulit kau gelap, kau confirm kau buruk. Macam tu, kalau kau gemuk, kau badan besar. Sebabnya ayah tinggi gila. Ayah memang tinggi kalau macam dengan perempuan, tinggi ayah memang sangat tinggi lah. Lepas tu memang baka ayah memang besar, dengan kulit memang gelap. Bila diorang dapat terima ayah seadanya, cara ayah ni macam ni, kasarnya ayah, apa segalanya ayah ni, so ayah sangat-sangat lah macam bersyukur. Sama rasa macam dia boost lagi ayah punya confidence. Ayah ni tak adalah confident sangat. Tak adalah, ada juga kadang-kadang tu rasa menggegar macam ni nak interview ni tadi, menggegar lutut. Tapi alhamdulillah bila dapat support macam tu, memang rasa bersyukur sangat lah. Alhamdulillah, thank you so much lah untuk semua yang support and show love to ayah. Lantaklah orang nak kata apa. Sebabnya at the end of the day, you are with yourself. Ya, tak ada siapa lagi, tak ada orang lain yang boleh bantu kau, nak tolong kau selain diri kau. Kalau kau tak ada confident daripada diri kau, macam mana orang nak bagi kau confident? Confident tu bukan orang boleh kasih. Bukan boleh order kat Shopee. Sebab ramai orang tanya kat ayah, mana nak beli confident ni ya? Oi, ada tak kat Shopee? Tak ada kak, tak boleh nak share link. Confident ni daripada dalam sendiri. Kalau macam ayah boleh cari confident tu, apatah lagi orang lain. Everyone is beautiful lah for me. Ada Allah dah bagi dah. Allah dah bagi dah setiap orang tu kan, dia punya kesimauan sendiri. Katalah ayah sebenarnya nak dikenali ni bukanlah sebab nak fame ke apa, bukan. Cuma ayah nak, sebab sejak PKP ni ramai kot yang ada depression kan. Sampai hari tu ada ayah dapat, sorry nak cerita sikit,
ada hari tu dapat teks, semua ramai orang bagi tahu, tapi akak ni lah seorang dia bagi tahu. Ada akak ni bagi tahu cerita dia daripada awal sampai lah akhir. Dia cerita ke ayah, dia kata dia depress, dia macam ini, dia macam tu, dia rasa dia dah tak sanggup dah, dia nak give up. Tapi dia kata sebab dia jumpa ayah punya content dekat Reels, dia rasa macam nak happy, dia rasa macam tergelak, dia rasa macam senyum. Sampai dia memang kata terima kasih sangat ayah, ayah lah yang buat akak buat tersenyum. Ayah sekarang ni memang nak fokus tu make everyone happy, because ayah nak tahu, nak orang semua tahu that we are not alone. You guys are not alone. Kita semua dalam benda ni together. I'm here for free entertainment. Itu. So siapa-siapa yang nak rasa nak gelak-gelak free tu, mohlah. Datanglah.